Assalamualaikum dan salam sejahtera, murid-murid. Apa khabar? Saya harap murid-murid sekalian dalam keadaan sihat sejahtera. Sebelum memulakan pembelajaran kita pada hari ini, izinkan cikgu perkenalkan diri. Nama cikgu ialah Mazila binti Khalid dan cikgu daripada SMK Jalan Kebun. Baiklah murid-murid, sebelum kita memulakan pembelajaran hari ini, cikgu harap semua murid-murid telah bersedia dengan buku teks sains, buku nota dan alat tulis untuk mencatat isi penting sepanjang pembelajaran kita hari ini. Hari ini, cikgu akan mengajar Sains Tingkatan 4, Bab 9 iaitu Kimia Industri, subtopik Alloy. Pada akhir pembelajaran ini, cikgu harap semua murid-murid dapat mentakrif alloy, menyatakan tiga tujuan pengaloyan, menyenaraikan sekurang-kurangnya tiga contoh alloy berdasarkan komposisi unsur dalam alloy, menjalankan eksperimen untuk membanding ciri alloy dengan logam tulennya, menghubungkait ciri alloy dengan kegunaan alloy dalam kehidupan harian dan yang terakhir menjustifikasi kepentingan alloy superconductor. Cuba murid-murid perhatikan gambar di skrin. Gambar A adalah pagar besi, manakala gambar B adalah pagar keluli. Apa yang terlintas di fikiran? Ya, betul. Pagar besi telah berkarat dan tidak menarik. Tetapi, pagar yang diperbuat daripada keluli cantik, berkilat dan tidak berkarat. Bagaimana perbezaan ini boleh berlaku? Apa yang membolehkan pagar keluli tidak berkarat dan kekal cantik berkilat? Ya, betul. Keluli adalah salah satu contoh alloy. Persoalannya, apa itu alloy? Adakah semua murid-murid telah bersedia? Mari kita mengenali apa itu alloy dengan lebih mendalam lagi. Alloy merupakan campuran beberapa jenis logam atau campuran logam dan bukan logam mengikut peratusan yang tertentu. Sebelum kita meneruskan pembelajaran hari ini, cikgu ingin menunjukkan satu model atom. Baiklah, ini adalah model atom yang menunjukkan susunan atom dalam logam tulen. Logam tulen mengandungi atom-atom yang sama saiz disusun secara teratur, rapat dan sekata dalam satu kekisi yang teguh. Apabila dikenakan daya, lapisan atom mudah menggelongsor antara satu sama lain menjadikan logam tulen lembut, mulur dan mudah ditempa. Sifat mulur dan lembut ini menyebabkan logam tulen tidak sesuai digunakan untuk banyak kegunaan. Terdapat satu kaedah untuk menambahkan kekuatan dan kekerasan logam tulen ialah melalui proses pengaloyan. Dalam proses pengaloyan, unsur-unsur asing dicampurkan kepada leburan logam. Apabila aloi membeku, kedudukan beberapa atom logam akan digantikan dengan atom unsur asing yang lebih besar atau lebih kecil daripadanya. Setelah proses pengaloyan, maka beginilah susunan dalam aloi. Kehadiran atom logam asing di dalam aloi telah mengganggu susunan atom yang teratur dalam logam tulen kerana saiz atom logam tulen dan saiz atom logam asing yang berlainan menyebabkan lapisan atom susah menggelongsor antara satu sama lain. Susunan ini yang menjadikan aloi lebih kuat dan lebih keras, tidak mudah dimulurkan dan tidak mudah ditempa. Sekarang, cikgu ingin bertanya kepada murid-murid, pada pendapat kamu, mengapa aloi perlu dihasilkan? Ya, betul. Terdapat tiga tujuan utama mengapa pengaloian sangat penting. Pertama, pengaloian mengubah sifat logam dengan menambah kekerasan logam. Kebanyakan logam lembut dan ringan. Pengaloian menjadikan logam keras dan kuat. Sebagai contoh, besi tulen adalah lembut tetapi penambahan sedikit unsur karbon ke dalam besi akan membentuk aloi keluli yang lebih keras dan kuat. Kedua,
pengaluian dapat mencegah kakisan atau pengaratan. Sebagai contoh, besi tulen adalah mudah berkarat, tetapi penambahan sedikit unsur karbon, kromium dan nikel ke dalam besi akan membentuk aloi keluli nirkarat yang tahan pengaratan. Dan yang terakhir, melalui proses pengaloian juga dapat mengubah sifat logam dengan membaiki rupa bentuk logam. Sebagai contoh, permukaan logam kuprum mudah menjadi pudar dan hilang kekilauannya. Penambahan sedikit logam zinc ke dalamnya akan menghasilkan aloi loyang yang mempunyai permukaan yang berkilau dan berwarna keemasan. Terdapat beberapa jenis aloi yang biasa digunakan dalam kehidupan harian seperti keluli, pewter, gangsa, loyang dan duralumin. Jom kita kenali satu persatu. Bermula dengan keluli. Keluli terdiri daripada campuran 99% logam besi dengan 1% karbon. Hasil campuran ini membentuk keluli yang mengubah sifat besi, menjadikan keluli ini lebih keras dan kuat. Sifat keras dan kuat ini telah membolehkan keluli digunakan dalam membuat bangunan dan jambatan. Antara kegunaan keluli yang lain ialah digunakan dalam membuat badan kenderaan dan landasan kereta api. Seterusnya ialah pewter. Pewter terbentuk apabila antimoni dan kuprum ditambah ke dalam timah dalam keadaan leburan dan kemudiannya disejukkan supaya membeku. Kehadiran antimoni dan kuprum ini telah mengubah sifat asal kuprum, menjadikan pewter mempunyai permukaan berkilau dan tahan kakisan. Sifat permukaan berkilau dan tahan kakisan ini membolehkan pewter amat sesuai dijadikan barangan perhiasan seperti bingkai gambar, dulang, paku hiasan dan teko. Ini gangsa. Gangsa terbentuk apabila timah sebanyak 12% ditambahkan ke dalam kuprum 88% dalam keadaan leburan dan kemudiannya disejukkan supaya membeku. Kehadiran timah ini telah mengubah sifat asal kuprum, menjadikan gangsa lebih keras, tahan kakisan dan mempunyai warna yang menarik. Sifat yang istimewa ini membolehkan gangsa digunakan dalam membuat tugu, ukiran logam, duit shilling, pingat dan sebagainya. Seterusnya ialah loyang. Loyang terbentuk apabila zinc sebanyak 25% ditambah ke dalam kuprum 75% dalam keadaan leburan dan kemudiannya disejukkan supaya membeku. Kehadiran zinc ini telah mengubah sifat asal kuprum, menjadikan loyang kuat, permukaan berkilat, mudah ditempa dan mempunyai warna keemasan. Ini membolehkan loyang digunakan dalam membuat kunci, tombol pintu, alatan muzik seperti trompet dan sebagainya. Dan yang terakhir iaitu duralumin. Duralumin terbentuk apabila kuprum, magnesium dan mangan ditambahkan ke dalam aluminium dalam keadaan leburan dan kemudiannya disejukkan supaya membeku. Kehadiran kuprum sebanyak 3%, magnesium 1% dan mangan 1% ini telah mengubah sifat asal aluminium, menjadikan duralumin ringan, kuat dan tahan kakisan. Sifat yang istimewa ini membolehkan duralumin digunakan dalam membuat badan pesawat, kapal terbang dan sebagainya. Baiklah, kita sudah belajar 5 jenis aloi yang mempunyai ciri-ciri yang sangat istimewa yang sangat sesuai digunakan dalam kehidupan harian. Sekarang, cikgu ingin murid-murid memberi contoh aloi yang lain.
sesiapa di sini yang boleh memberi contoh alloy? Okey, bagus Amir. Satu contoh yang sangat baik iaitu alloy keluli nirkarat. Keluli nirkarat digunakan dalam peralatan dapur seperti sudu, garfu dan pisau. Dan juga digunakan dalam membuat rangka kereta. Untuk makluman semua, keluli nirkarat diperbuat daripada 74% besi yang merupakan logam utama dan dicampurkan dengan 18% kromium dan 8% karbon. Keluli nirkarat ini bukan sahaja mempunyai permukaan berkilat, ia juga keras dan tahan kakisan. Ada sesiapa lagi yang ingin berkongsi ilmu mengenai contoh alloy lain? Ya, betul. Tepat sekali, iaitu alloy cupro-nikel yang digunakan dalam membuat duit shilling. Hari-hari kita guna duit shilling kan untuk beli makanan di kantin, tetapi tahukah kamu duit shilling itu juga adalah contoh alloy? Alloy cupro-nikel diperbuat daripada logam cuprum sebanyak 75% yang merupakan logam utama dan dicampurkan dengan 25% nikel. Cupro-nikel ini mempunyai permukaan yang cantik, keras dan tahan kakisan. Pernah atau tidak murid-murid mengetahui terdapat sejenis alloy yang mampu untuk mengingat bentuk asalnya? Alloy itu adalah alloy nitinol yang juga lebih dikenali sebagai alloy ingat bentuk. Shape Memory Alloy, SMA. Alloy ini mempunyai keupayaan mengembali ke bentuk asalnya setelah diubah bentuk. Nitinol adalah campuran logam nikel sebanyak 56% dan titanium sebanyak 44%. Apa kegunaan alloy ini ya? Antara kegunaan alloy nitinol ialah digunakan untuk membetulkan susunan gigi yang tidak teratur, digunakan untuk membuat rangka cermin mata dan digunakan sebagai antena di angkasa lepas. Untuk makluman semua murid-murid, antena yang hendak dihantar ke angkasa lepas tidak dapat dihantar dalam bentuk asalnya kerana saiznya terlalu besar dan tidak dapat dimuatkan ke dalam kapal angkasa. Antena yang diperbuat daripada alloy nitinol dapat dilipat-lipat untuk dimuatkan ke dalam kapal angkasa. Apabila dilepaskan di angkasa lepas, antena yang diperbuat daripada alloy ingat bentuk ini akan beransur-ansur kembali ke bentuk asalnya. Menarik bukan? Baiklah murid-murid, terdapat beberapa ciri alloy dan logam tulen yang boleh diuji melalui eksperimen di dalam makmal. Antara eksperimen 9.1 bertujuan untuk mengkaji perbezaan kekerasan antara alloy dengan logam tulen. Adakah alloy lebih keras berbanding dengan logam tulen? Berikut adalah prosedur eksperimen. Pertama, bahan darah das disusun seperti rajah. Kedua, pemberat 1 kilogram digantung setinggi 50 cm dari bungkah kuprum. Ketiga, pemberat dilepaskan supaya terhentak ke atas bola keluli dan dilekatkan pada bungkah kuprum. Keempat, diameter lekuk yang terbentuk pada permukaan bungkah kuprum diperhati dan diukur dengan menggunakan pembaris. Kelima, langkah 2 hingga 4 diulang sebanyak 2 kali lagi untuk mendapatkan diameter purata lekuk pada bongkah kuprum. Dan yang terakhir, langkah 2 hingga 5 diulang dengan menggantikan bongkah kuprum dengan bongkah gangsa. Berikut merupakan keputusan eksperimen dengan merujuk
Kepada hasil eksperimen ini, kita dapati diameter lekuk pada bongkah gangsa lekuk lebih kecil daripada lekuk yang terbentuk pada bongkah kuprum. Ini menunjukkan bongkah gangsa lebih keras daripada bongkah kuprum. Bagaimana bongkah gangsa lebih keras daripada bongkah kuprum? Ya, betul. Atom asing iaitu atom timah yang ditambah kepada logam kuprum mempunyai saiz yang berlainan. Atom asing ini telah mengganggu susunan atom yang teratur dan menyukarkan penggelongsoran antara lapisan atom logam kuprum. Aloi gangsa adalah lebih keras dan lebih kuat. Maka, diameter lekuk adalah lebih kecil. Kesimpulannya, aloi lebih keras daripada logam tulen. Baiklah, mari kita kaji pula ketahanan aloi terhadap kakisan. Murid-murid boleh merujuk kepada buku teks Eksperimen 9.2 yang bertujuan mengkaji perbezaan ketahanan terhadap kakisan antara aloi dengan logam tulen. Dengan melihat kepada paparan, berikut adalah susunan bahan dan radas untuk menguji hipotesis iaitu aloi lebih tahan terhadap kakisan berbanding dengan logam tulen. Terdapat dua buah tabung uji yang telah diisi dengan 10 ml air suling dan dilabelkan tabung uji P dan tabung uji Q. Paku besi dimasukkan ke dalam tabung uji P, manakala paku keluli dimasukkan ke dalam tabung uji Q. Kedua-dua tabung uji diletakkan di rak tabung uji dan dibiarkan selama seminggu di dalam makmal. Selepas seminggu, pemerhatian direkodkan. Ini adalah keputusan eksperimen yang akan perolehi setelah seminggu, iaitu terdapat kehadiran lapisan perang pada paku besi tetapi tiada lapisan perang pada paku keluli. Untuk makluman semua murid-murid, lapisan perang ini adalah karat. Ini membuktikan bahawa keluli lebih tahan terhadap kakisan berbanding dengan besi. Maka kesimpulannya, hipotesis diterima. Aloi lebih tahan kakisan berbanding dengan logam tulen. Baiklah, sekarang mari kita lihat aloi superkonduktor. Apa itu ya aloi superkonduktor? Superkonduktor ialah bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik pada kecekapan yang tinggi tanpa rintangan. Superkonduktor dapat mengelakkan pembaziran elektrik jika dibandingkan dengan konduktor lain seperti kuprum atau aluminium. Superkonduktor juga berupaya untuk menolak medan magnet dan menyebabkan bahan superkonduktor terapung apabila diletakkan di atas magnet. Apa kegunaan aloi superkonduktor ini ya? Superkonduktor dapat digunakan dalam pelbagai bidang seperti industri, pengangkutan, perubatan, penjanaan dan penghantaran elektrik, elektronik dan komputer serta dalam bidang pertahanan. Dalam bidang perubatan, niobium titanium dan niobium timah digunakan dalam mesin pengimejan resonan magnetik MRI untuk menghasilkan imej bahagian dalaman tubuh manusia yang berkualiti tinggi. Manakala dalam bidang pengangkutan, superkonduktor elektromagnet digunakan dalam operasi kereta api peluru, di mana kereta api peluru ini mempunyai hal laju yang sangat tinggi kerana penggunaan magnet kuat dapat menghasilkan enjin berkuasa tinggi. Kereta api terapung maglift train menggunakan aloi superkonduktor untuk menghasilkan medan elektromagnetik yang tinggi, membolehkan kereta api itu bergerak pada kelajuan yang tinggi. Geseran antara kereta api dan landasan kereta api yang kurang meminimumkan kehilangan tenaga elektrik. Maka, kereta api boleh bergerak dengan kelajuan yang sangat tinggi.
Seterusnya, dalam bidang pertahanan, superconductor digunakan dalam alat pengesan periuk api dan kapal selam. Baiklah, kita sudah selesai membincangkan maksud aloi, komposisi, contoh kegunaan dan aloi superconductor. Maka, untuk menguji dan mengukuh tahap kefahaman murid-murid perlu menjawab soalan latihan. Soalan yang pertama, nyatakan satu persamaan dan tiga perbezaan antara aloi dan logam tuli. Cikgu beri masa 1 minit untuk menjawab. Okey, masa menjawab telah pun tamat. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Jawapannya ialah persamaan bagi aloi dan logam tulen ialah kedua-dua aloi dan logam tulen boleh mengkonduksi elektrik dan merupakan konduktor haba yang baik. Baiklah, itu adalah persamaan antara aloi dan logam tulen. Sekarang, nyatakan tiga perbezaan antara aloi dengan logam tulen. Perbezaan antara aloi dengan logam tulen ialah pertama, logam tulen mudah ditempa. Tetapi aloi adalah keras, maka ia sukar ditempa. Perbezaan yang kedua, logam tulen adalah mulur. Tetapi aloi kurang mulur. Dan perbezaan yang ketiga, logam tulen mudah terkakis dan berkarat apabila terdedah kepada oksigen dan air. Manakala aloi adalah tahan kakisan dan tidak berkarat. Baiklah, kita telah berjaya menjawab soalan yang pertama. Sekarang, cuba pula soalan yang seterusnya. Namakan jenis aloi dan sebab mengapa aloi yang dicadangkan itu sesuai digunakan membuat barangan berikut. A. Badan kapal terbang. B. Bahan binaan bangunan. C. Barangan perhiasan. Dalam kiraan 30 saat, murid-murid boleh mula menjawab. Cikgu harap semua murid-murid telah bersedia dengan jawapan masing-masing. Sila semak jawapan. A. Aloi yang sesuai dijadikan badan kapal terbang adalah aloi duralumin. Kerana duralumin merupakan aloi yang ringan, keras dan tahan kakisan. B. Aloi keluli akan digunakan dalam membuat bahan binaan bangunan. Kerana keluli adalah antara aloi yang sangat kuat, keras dan tahan kakisan. Faktor kuat ini sangat penting dalam pembinaan bangunan. C. Pewter adalah aloi yang sangat sesuai dijadikan barangan perhiasan. Kerana pewter mempunyai permukaan yang berkilat dan tidak mudah dioksidakan. Membolehkan pewter sentiasa berkilat dan cantik. Dan soalan yang terakhir adalah seperti berikut. Rajah menunjukkan susunan atom-atom dalam keluli. Namakan atom P dan atom Q. Apakah peranan atom P dalam keluli? Nyatakan dua ciri-ciri baru keluli berbanding dengan besi. Namakan satu contoh aloi selain daripada keluli. Cikgu beri masa 1 minit untuk menjawab. Adakah semua murid-murid sudah bersedia dengan jawapan masing-masing? Mari kita semak. Rajah menunjukkan susunan atom-atom dalam keluli. A. Namakan atom P dan atom Q. Jawapannya ialah atom P ialah karbon, manakala atom Q ialah besi. Soalan B. Apakah peranan atom P dalam keluli? Jawapannya, atom P adalah atom asing. Atom P ini mengelakkan atom-atom Q menggelongso antara satu sama lain menyebabkan keluli lebih keras dan kuat. Soalan seterusnya iaitu C. Nyatakan dua ciri-ciri baru keluli berbanding dengan besi. Jawapannya yang pertama,
keluli lebih keras dan kuat. Dan yang kedua, keluli tahan kakisan. Dan soalan yang terakhir iaitu D, namakan satu contoh aloi selain daripada keluli. Jawapannya gangsa. Untuk soalan ini, murid-murid boleh juga memberi jawapan seperti duralumin, loyang ataupun pewter. Tahniah, murid-murid berjaya menjawab soalan dengan tepat. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid dapat memahami dengan jelas mengenai aloi. Selamat belajar murid-murid. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Sekian, terima kasih.